Oke okay guys, R15M. Okay, bateri tak ada masalah, tapi electricity problem. Okay, so kita dah cuba banyak benda dah. Tolak memang boleh hidup, motor boleh hidup, tak ada masalah. Alright, so yang paling senang sekali, fuse problem. So anda kena buka semua benda dekat sini dan anda akan nampak fuse kat sini ya. Yang 15, 30, 15, 22 ni. Alright, yang ini additional, additional punya fuse. So, tukarkan ke semua additional tu kepada yang kat atas ni, ikut kepada nombor dia lah. So, insyaAllah akan berjaya. Macam tadi saya dah try yang 15 ni semua dah lama. So, yang saya dah tukar semua yang additional pergi kat atas, dan hasil dia dah boleh on balik. Tadi memang tak boleh on dah. So dah 2 hari tak boleh on. Dah cuba banyak benda dah. Pergi bengkel, dia kata tukar bateri apa benda semua. Memang tak percaya. Sebab bateri baru lagi. Right. So kita cuba alternatif lain. Tukar fuse. Then dia on. Alright. So jangan kena tipu, okay.